sebelum hang nak komen ni Nusi, eh, saya nak beritahu lebih baik hang pi settle dulu, eh, bagi siap projek-projek yang hang pernah janji untuk disiapkan, seperti projek Widat Langkah Sukar, eh, Lita Lumba di Langkawi, eh, pembinaan Lita Lumba Antarabangsa dan Stadium di Sungai Petani, eh. Jangan duk bagi alasan macam-macam pasal projek-projek ni, eh, Sanusi, eh, hang cermin dulu muka hang tu. Hang pun sama gopoh, eh, hang pun sama gopoh, eh. Kalau sebelum ni, eh, bukan main lagi dia mengata orang, tuan-tuan, eh. Tapi hari ni, eh, kita tengok, eh, makin hari makin parah Sanusi ni, saudara, eh. Makin hari makin parah. Kerana kenyataan yang keluar daripada mulut dia ni, dia tak fikir dulu, eh. Dia tak tahu bahawa setiap apa yang dia cakap tu akhirnya akan makan diri dia sendiri, ha, eh. Itu sebab saya suruh dia, dia patut cermin dulu muka dia tu, eh. Jangan dia terlalu gopoh janji bukan-bukan. Lepas tu, eh, dia buat pula pengumuman pengliburan dia, ha, buat alasan projek ni projek swasta lah, eh. Pihak swasta ada kekangan perniagaan, kekangan kewangan lah, eh. Ha, senang dia lepas tangan, tuan-tuan, eh. Ha, inilah lolak ni, tuan-tuan, eh. Jawapan dia ni budak habis tingkatan 5 pun boleh jawab, eh. Dan boleh jadi menteri besar lah kalau nak bagi jawapan macam ni, tuan-tuan, ha. Sebenarnya kerajaan negeri di bawah Sanusi ni sentiasa bersikap melepaskan batuk di tangga, eh. Sambil lewa je, eh, ambil kesempatan untuk buat pengumuman itu, pengumuman ini, eh. Walaupun hakikat yang sebenarnya inisiatif dan projek yang diumumkan itu tidak realistik dan sememangnya tak masuk akal. Bagi saya lah, eh, Sanusi ni adalah seorang menteri besar yang sangat lemah, eh. Suka mencari alasan. Pelabur lari, eh, gaji tertunggak, stadium tak siap, eh, REE, eh, punya skandal, eh, pencurian REE, eh. Macam-macam, eh, yang dihadapi oleh Sanusi. Tetapi last kali dia tetap akan menyalahkan orang lain atas kegagalan yang dia sendiri hadapi, ha, tuan-tuan, eh. Kemudian dia bagi alasan tu atas projek swasta dan sebagainya, eh. Bak kata orang tu kan, tak pandai menari dikatakan lantai berjongkang jongkit. Ah, ha, itulah Panglima Sempoi Sanusi Al Kendahi. Ah. Ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia, salam Malaysia Madani. Kita ke udara pada pagi ini untuk membicarakan isu-isu semasa. Hari ini, tuan-tuan, okey, semua, hari ini kita akan ulas kenyataan yang dikeluarkan oleh Sanusi Makno, Menteri Besar Kedah, yang mengatakan bahawa tindakan kerajaan menyasarkan semula subsidi diesel daripada subsidi pukal kepada subsidi bersasar adalah satu tindakan gopoh tanpa diperincikan terlebih dahulu. Aha, mandai-mandai je Sanusi ni. Apa pasal? Ha, eh? Sebenarnya saudara, saya rasa terhibur jugalah, eh, bila ada statement ataupun kenyataan yang dikeluarkan dari mulut Panglima Sempoi Kedah ni. Sanusi ni saudara boleh kita ibaratkan sebagai pak pandai moden, eh. Suka buat lawak dan sekali-sekala buat perangai lok-lak dia, eh, bila keluar sesuatu kenyataan. Dia tak tahu ke kelolakan dia ni akan patah balik ataupun akan kena batang hidung dia sendiri, eh. Sedap mulut dia kata kerajaan Madani gopoh dan tidak membuat perancangan terperinci, eh, bila memutuskan untuk menyasarkan semula subsidi minyak diesel baru-baru ni. Sebelum hang nak komen ni Nusi, eh, saya nak beritahu lebih baik hang pi settle dulu, eh, bagi siap projek-projek yang hang pernah janji untuk disiapkan, seperti projek Widat Langkah Sukar,
Lita Lumba di Langkawi, pembinaan Lita Lumba antarabangsa dan stadium di Sungai Petani, jangan duk bagi alasan macam-macam pasal projek-projek ni. Sanusi, hang cermin dulu muka hang tu. Hang pun sama gopoh, hang pun sama gopoh. Kalau sebelum ni, bukan main lagi dia mengata orang, tuan-tuan. Tapi hari ni, kita tengok, makin hari makin parah Sanusi ni, saudara. Makin hari makin parah. Kerana kenyataan yang keluar daripada mulut dia ni, dia tak fikir dulu. Dia tak tahu bahawa setiap apa yang dia cakap tu akhirnya akan makan diri dia sendiri. Itu sebab saya suruh dia, dia patut cermin dulu muka dia tu. Jangan dia terlalu gopoh. Janji bukan-bukan. Lepas tu, dia buat pula pengumuman pengliburan dia. Buat alasan projek ni projek swasta lah, pihak swasta ada kekangan perniagaan, kekangan kewangan lah, senang dia lepas tangan, tuan-tuan. Ni lah lolak ni, tuan-tuan. Jawapan dia ni budak habis tingkatan 5 pun boleh jawab, dan boleh jadi menteri besar lah kalau nak bagi jawapan macam ni. Sebenarnya saudara, sepatutnya kerajaan negeri dapatkan pasukan yang ataupun penilai hartanah yang profesional, yang boleh membantu menentukan nilai sebidang tanah, berapa harga dia, berapa nilai dia, ataupun sebidang bangunan, boleh buat penilaian dengan lebih tepat, lebih berkesan, sebelum dia mengumumkan apa yang dirancang nak dilaksanakan. Pasukan penilai ni juga yang sepatutnya menilai syarikat mana berkemampuan untuk melabur, dan syarikat mana yang lemah ataupun berstatus scammer, buat due diligence lah. Takkan benda ni, saya rasa dalam otak dia ni due diligence pun dia tak faham. Sepatutnya hang Sanusi lebih bersikap realistik, cuba cari jalan penyelesaian terhadap masalah-masalah yang ada. Tuan-tuan, sebenarnya kerajaan negeri di bawah Sanusi ni sentiasa bersikap melepaskan batuk di tangga, sambil lewa je, ambil kesempatan untuk buat pengumuman itu, pengumuman ini, walaupun hakikat yang sebenarnya inisiatif dan projek yang diumumkan itu tidak realistik dan sememangnya tak masuk akal. Bagi saya lah, Sanusi ni adalah seorang menteri besar yang sangat lemah, suka mencari alasan, pelabur lari, gaji tertunggak, stadium tak siap, REE punya skandal, pencurian REE, macam-macam yang dihadapi oleh Sanusi. Tetapi last kali dia tetap akan menyalahkan orang lain atas kegagalan yang dia sendiri hadapi. Tuan-tuan, kemudian dia bagi alasan tu atas projek swasta dan sebagainya. Bak kata orang tu kan, tak pandai menari dikatakan lantai berjongkang-jongkit. Itulah Panglima Sempoi Sanusi Al-Kedahi. Okey, kita berpindah pada tajuk lain. Datuk, berkaitan dengan Sanusi lagi. Okey. Apa pandangan Datuk berkaitan kenyataan Sanusi dalam ceramah beliau yang mengatakan bahawa bekalan air di Sungai Bakap ni ada berkaitan dengan apa, isu kaum? Jadi apa Datuk? Air pun dikata ada isu kaum. Aduh, tuan-tuan kena tahulah, Sanusi dalam peperangan ni, dia ni diibaratkan seperti umpan ataupun bulldozer ataupun kereta kebal yang ada di barisan hadapan. Jadi Sanusi ni digunakan untuk meredah kawasan musuh, dia buka clearance, buka jalan dulu. Sanusi ni level dia dah jadi macam saber trooper lah sebenarnya, tuan-tuan, dalam Perikatan Nasional, bukan Panglima. Panglima ni dia akan ada di barisan ketiga, dalam peperangan, baru dia turun. Kiranya ketua pemuda Perikatan Nasional dan pemimpin PN yang lain ni, makam dia lebih tinggi daripada Sanusi. Mereka biar cyber trooper, bulldozer turun dulu, baru mereka turun. Jadi bila ditugaskan sebagai bulldozer,
Sanusi ni bukan kira apa pun. Janji boleh redah dan masuk kawasan musuh, ada perangkap ke, ada bom ke, ada jerangkap sama ke, ada periuk api ke, dia tak peduli, dia main redah je. Itu yang selalu silap, tuan-tuan. Begitu juga dengan kenyataan beliau berkaitan dengan isu air di Don Sungai Bakap ni. Dia kira cakap ikut suka hati dia je. Tak peduli sama ada apa yang dia keluarkan daripada mulut dia ni betul ke tak betul ke. Yang penting dia main redah, dia main terjah. Janji mission accomplished. Ini macam-macam ni lah tuan-tuan. Walaupun saya tahu kenyataan Sanusi ni berkaitan dengan isu air di Don Sungai Bakap ni tak benar, tetapi secara peribadi saya kesal lah dengan kenyataan yang dibuat oleh Sanusi ni. Saya anggap kenyataan ni beliau sebagai tidak cerdik dan dangkal. Kalau dalam bahasa lain, lok-lok lah. Ini kerana Sanusi badut ni tuan-tuan, dia memilih memainkan isu berkenaan dari sudut pandangan perkauman. Mana datang otak dia ni boleh jadikan benda ni isu perkauman? Tuan-tuan fikir sendiri, kenyataan yang dibuat oleh badut Sanusi ni mengatakan bekalan air tak cukup di Sungai Bakap disebabkan kawasan tersebut adalah kawasan Melayu. Gila ke apa ni tuan-tuan? Rakyat Malaysia ni 70% bumi putera ni kata-katanya Melayu tau. Mana otak dia nak letak? Adakah 70% kawasan di Malaysia yang diduduki oleh kaum bumi putera ni semuanya tak ada air, ada masalah air? Bukan kritik soal kompetensi tuan-tuan, bukan langkah mitigasi yang diambil, tapi soal kaum yang cuba dimainkan oleh si Sanusi ni. Habis tu isu air di negeri kamu, yang ada majoriti orang Melayu seperti di Merbuk, di Pulau Langkawi dan banyak tempat lain di Kedah, disebabkan faktor kaum juga ke? Takkanlah sadar abaikan air di kawasan majoriti Melayu ni? Tok Lebai pun ramai di kawasan-kawasan ni tuan-tuan. Ulama ada, ular dalam semak daripada PAS pun ramai kat kawasan ni. Kamu ni Sanusi, memang sesuai jadi badut, dari jadi menteri besar. Asyik tu nak salahkan orang lain je. Masalah sendiri tak pernah pun dia beri perhatian tuan-tuan. Saya nak nasihat sikit pada Sanusi ni, dari kamu duk mainkan isu perkauman dalam kempen kamu di PRK Don Sungai Bakap ni, lebih baik kamu tumpukan perhatian, siapkan 5 loji rawatan air LRA di Kedah ni. Tuan-tuan tahu tak, 4 LRA di Kedah ni adalah dari pemberian geran kerajaan persekutuan, di mana LRA Kedah ni sepatutnya siap pada tahun 2023. Sekarang dah 2024, Sanusi dia buat apa? Berbalik pada isu air di Don Sungai Bakap ni, realitinya kawasan ni adalah kawasan yang berada di hujung sistem bekalan air Pulau Pinang, iaitu 53 km daripada LRA. Sungai Dua yang turut menyalurkan bekalan di daerah Seberang Perai, Seberang Perai Utara dan juga Seberang Perai Tengah. Ada 7 langkah mitigasi melalui projek kecil, seperti naik taraf rumah pam, pasang loji kompak, yang semuanya dah siap, sedikit sebanyak mengurangkan masalah yang dihadapi di Sungai Bakar. Kerajaan negeri juga melalui Water Contingency Plan, WCP 2030 tahun lepas, merancang untuk membina LRA Sungai Krian dengan kos pembinaan diraih ataupun disediakan sendiri oleh kerajaan negeri. Yang paling game changer juga sebenarnya tuan-tuan, jika water transfer antara Krian ke Seberang Perai menjadi kenyataan dengan apa yang dirancang oleh kerajaan negeri ini. Jadi hasil usaha banyak pihak dengan campur tangan Perdana Menteri Dato' Seri Anwar Ibrahim, cadangan peralihan air telah berjaya dipersetujui sekaligus mengakhiri pergantungan sumber air yang jauhnya 53 km daripada utara ke Sungai Bakap sejak 51 tahun yang lalu tuan-tuan. Sekarang dah tak perlu nak bergantung sangat pada LRA tersebut.
paling bermakna apabila Kementerian Peralihan Kementerian Peralihan Tenaga dan Transformasi Air telah berjaya untuk merealisasikan rundingan water transfer dari Perak pergi ke Pulau Pinang yang berjalan sekian lama. Kita pastikan langkah seterusnya berjalan lancar, insyaAllah. Okey. Jadi saya rasa cukuplah tu. Saya pun tak berapa nak banyak masa. Kita harap tuan-tuan dapat share live saya pada malam ni, pada petang ni, pada pagi ni, untuk kita berikan kefahaman kepada seberapa ramai yang mungkin, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.